bantuan kepada Fakulti Kejuruteraan untuk buat proses restorasi kereta Mini Mod ni. Kereta Mini Mod ni menjadi lambang kemegahan kepada UPM sebenarnya, di mana telah dibeli tahun 1975 dan baru kini kita dapat idea Datuk semenjak Februari atau Mac 2022 untuk buat restorasi balik kereta ni. Saya ucapkan jutaan terima kasihlah kepada pakar-pakar daripada Fakulti Kejuruteraan yang membantu dalam kita restore balik kenderaan yang menjadi orang kata lambang kepada Universiti Putra Malaysia, dulu Universiti Pertanian, yang mana kenderaan ini sebenarnya digunakan oleh pengarah ladang untuk membuat rondaan di kawasan ladang dan juga keseluruhan Universiti Pertanian masa itu. Dan dah selepas itu kenderaan ini terbengkalai, tak digunakan dan rosak. Jadi saya mendapat idea untuk kita restore balik kenderaan ini dan memohon pakar-pakar daripada Fakulti Kejuruteraan untuk restore baliklah. Dan alhamdulillah Prof Khairul dan juga tim dia berjaya menyediakan, menyiapkan kenderaan ini dan juga bersempena dengan Majlis Convocation. Inilah yang kita akan tunjukkan kepada pengunjung-pengunjung, kepada pelajar-pelajar Universiti Putra Malaysia, yang mana inilah kenderaan yang telah digunakan oleh warga UPM ataupun pentadbir UPM sebelum ini. Dan ia merupakan satu lambang dan juga bagi saya satu kemegahan kepada saya sebagai seorang alumni Universiti Putra Malaysia ataupun Universiti Pertanian Malaysia. Dan kita juga mengucapkan jutaan terima kasihlah kepada alumni kita, saudara Cik Fahmi yang membantu dalam restore kenderaan. Thank you.